Welcome back guys. Hari ni macam biasa kita akan review kereta yang rare. So hari ni kita ada Suzuki Swift TM Square. Owner dah gunakan hood carbon fiber original daripada TM Square. Orang ni datang daripada Jepun. Grill depan ni dia datang sekali dengan bumper original TM Square daripada Jepun juga. Kemudian ada satu emblem SC Supercharger Suzuki Sport. Emblem ni pun dah rare. Untuk lampu depan, owner dah pakai mega option. Dia adalah aksesori original Suzuki. Kalau Honda, contohnya macam Honda Access lah. Dia ada dua type. Satu yang warna jernih macam ni. Satu lagi yang dalam dia gelap. Kereta ni banyak jajan guys. Yang ni adalah fog lamp dengan cover sekali daripada jenama IPF Japan juga. Dia datang sekali dengan cover dan ada biru dekat dalam. Diffuser dekat bawah ni untuk bumper depan ni original TM Square juga. Material carbon fiber tapi owner dah cat warna hitam. Yang korang nampak besi tersembul kat luar ni toe hook daripada Casco. Owner dah gunakan rim daripada Wet Spot TC05 warna hitam dan dia menggunakan lock nut daripada Monster. Owner ni memang cerewet orang dia. Benda kecil-kecil pun dia nak pakai barang Jepun. Kat bahagian tepi pintu ada door visor original Suzuki Swift Sport. Dekat door handle ada door bowl carbon fiber. Side skirt ni guys, carbon fiber daripada jenama TM Square. Dan dia datang terpisah ada bahagian bawah dan ada bahagian atas. Kita kat bahagian belakang, best part of this car yang aku paling suka sekali adalah dia punya spoiler TM Square. Carbon fiber, ada bracket aluminium. Dekat bahagian tengah ni dia ada spoiler daripada jenama Shorin. Dan dekat bahagian sini tengah ni, ni pun daripada jenama Shorin. Material carbon fiber. Dekat bonnet belakang ada emblem Monster. Lampu belakang TM Square. Dekat bahagian bawah ni dia gunakan exhaust single daripada Sunline Racing. Dan yang terakhir untuk bahagian belakang adalah lampu belakang daripada jenama Hanabi. Barang ni adalah aftermarket daripada Jepun juga. Dekat bahagian dashboard, bahagian tengah ni korang boleh nampak dia ada meter 3 beradik daripada Suzuki Sport. Lampu hijau. Dekat pillar A ada meter boost daripada Suzuki Sport juga. Meter ni dibuat oleh Defi untuk Suzuki Sport. Bahagian dalam owner dah pakai seat Recaro daripada Suzuki Swift Sport warna hitam merah. Material baldu dia punya meter. Kalau Suzuki Swift Sport, meter dia sampai 220. Yang bukan Sport, meter dia sampai 180 sahaja. Owner dah tukar head unit daripada Panasonic size 10 inci. Dekat gear console, kita ada gear knob daripada Monster. Jangan lupa guys, follow, like, komen dan share untuk video-video seterusnya.